3, 2, 1. Mula-mula. Kita buat air. Tunjuk. Ni tepung, garam. Ni air, ni pewarna. Bekas. Hey! Are you ready? Angkat. Let's dance. Switch me sound chic. Suki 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 baby baby. And we let's have a kiss and you rock. Sing sing sing, let's work together. Together. Suki suki. Buat apa, Cik? Dan mulakan. Kakak, adik pula. Kakak, kacau guna tangan. Apa dia? Kacau guna tangan. Dan mula kita kacau guna tangan dulu lah, adik. Guna tangan. Hai. Mula di sepati. Hingga apa? Sepati dan mula kita Hingga apa? Kuat sikit. hingga sepati. Okey. Dan dah ke? Kacau lah bagi semua. Kacau semua. Bagi dia jadi berketul. Betul-betul. Mula mana mula? Tu. Wow. Cakap lah. Dah siap. Dan kita dengan kek. Dan kita buat cepat-cepat. Dan hingga dia pasti. Jadilah kuih. Apa dia bahan tadi? Air, Air. air, tepung dan pewarna. Pewarna. Kita pakai Tengok tak? sorak. Buat apa? Buat tu. Jom. Untuk main. Untuk main budak-budak. Bye guys. Wow. Ni terapi yang baru. Yang kat bawah dia ada macam hiasan. Sedap banget. Cakaplah sama. Selamat datang ke kuih kami. Selamat bercuba sekorang. Korang tidak pernah cuba ni. Tak Duh. apa. Duh. Doh makanan. Akan boleh makan terus. Akan budak ini kecau.